Tak ada tempat lain. Dapat. Puluh ni. Oh, jadi ke tempat kau. Buat kacang. Kacau sekejap aku buat. Okey. Sebab tu sudi plastik macam tak ni. Ni tak apa pasal. Baik yang dulu. Aku suruh besi kau tak bawa.
Come. Kamu lagi. Boleh ikan dapat dekat. Kita tanya. Hai. Hah? Macam? Bawa dirikan. Ini baru dia tak tenggelam. Lu tak ada tempat lain. Dapat. Dia tak sentap apa? Tak sentap, tarik slow. Kan? Kita sentap. Jangan mandikan laut. Sentap. Kita tarik slow ya. Dia kena layan dulu. Dalam eh. Wah, tak penang. Ini rezeki ya. Budak-budak sejian ni kan mancing dapat ikan. Nampak macam tadi. Dapat rasa okey kan. Kecil air. Kecil nak makan. Mati yang kepek ya. Hilang. Aryan, sama ikan lagi.